confirm. Okay, tengah mengalami masalah breakout, muka breakout yang teruk. Okay. Protein sebab sel-sel kulit kita semua kan, kita punya satu badan ni di apa paling besarnya sel-sel lah, maksudnya sel dekat muka, sel dekat badan, sel dekat tangan, sel dekat kaki semua kan. So daripada terbinanya daripada sel-sel lah, lepas tu barulah jadi muscle, otot dan sebagainya kan. So benda tu yang kita kena repair. So cikgu nak ambil dua produk ni, iaitu apa, protein dengan vitamin C. So dia kena combine, kombinasi dua ni memang sangat-sangat bagus untuk kulit muka. So kalau dah tak tahu nak cuba apa kan, memang kena ambil produk yang organik lah. Yang mana vitamin C ni dia ada satu teknologi yang sangat-sangat cikgu nak suka lah. Dia ada satu teknologi yang mana kita makan satu tablet tu sahaja, dia ada 500 mg satu tablet tu, tapi dalam masa sejam dia hanya rembeskan, dia punya, dia panggil apa, kita, dia keluarkan lah, dia keluarkan 100 mg sahaja untuk dalam badan kita. So sejam seterusnya lagi 100 mg dan 100 mg 100 mg sebab dia ada teknologi sustained release. Dia apa, pelepasan secara berperingkat. So badan kita selama 5 jam tu dia akan dapat vitamin C. So bila vitamin C ni dia akan tujulah kat mana yang bermasalah. Contohnya ada jerawat kat belakang badan dan sebagainya kan. So bila ambil produk ni dia akan teruslah tuju kat kawasan yang bermasalah, contohnya kawasan muka. So banyaklah testimoni yang mana kulit muka tu tengah merah, berjerawat bila ambil vitamin C dengan ESP ni, untuk protein tumbuh-tumbuhan ni, dia membantu untuk mengecutkan. Hari ni apa dah rasa sakit-sakit kan, nak datang jerawat tu, lepas tu dia kecut sendiri. So sangat-sangat recommend lah. Memang kalau tengok testimoni dekat luar sana, Google search, memang banyak gila. Tapi apa, penggunaan tu, cara pengambilan tu sangat-sangat kena apa, teliti. So kena orang yang boleh konsak sahaja boleh bagi dia punya jadual tu. Sebab benda ni eksklusif kan. So pembelian dengan cikgu nak, cikgu nak akan bagi satu jadual yang mana membantu untuk cara pengambilan. Ambil siang ke, ambil pagi ke, sebelum makan ke, selepas makan ke, semua benda tu akan efek pada kita punya apa, kesan lah. So kontak cikgu nak di 010-4624. Kita akan konsultasi dua produk untuk masalah kulit wajah. Okay.